que no me suicen. Que me suicen. Hola. Ville papa sedang nyanyi. Left side. Forward. Come on, forward. Forward. Now forward. And back. Ah, lumbunya. Ha. And back. Kita mau pakai tim dari ini. And back. Left side. Left side. Left side. Left side. Ramai-ramai nyanyi. Forward. Okay, mari kita lihat next.